Dengkur. Dengkur adalah bunyi yang terhasil akibat getaran tisu lembut di belakang hidung dan kerongkong. Ia berlaku apabila aliran udara melalui saluran pernafasan yang sempit. Berdengkur boleh mengganggu tidur dan menjejaskan kesihatan. Bagaimana dengkur terjadi? Ketika tidur, otot pada lelangit mulut, lidah dan kerongkong akan berada dalam keadaan rehat. Ini menyebabkan laluan udara menjadi sempit. Semakin sempit laluan udara ini, maka semakin tinggilah getaran pada tisu lembut. Dan ini menyebabkan dengkuran semakin kuat. Faktor risiko yang boleh menyebabkan dengkur: tonsil dan kelenjar adenoid yang bengkak. Berat badan berlebihan boleh menyebabkan pengumpulan lemak di kawasan leher yang menyempitkan saluran pernafasan. Pengambilan alkohol menyebabkan otot di kerongkong berada dalam keadaan rehat dan menyempitkan saluran pernafasan. Masalah pada hidung seperti septum hidung yang tidak lurus, sengit, dan masalah hidung tersumbat yang kronik. Komplikasi: berdengkur boleh mengganggu tidur dan menyebabkan rasa mengantuk pada siang hari dan kesukaran menumpukan perhatian. Ia juga boleh meningkatkan risiko tekanan darah tinggi dan masalah tingkah laku terutama pada kanak-kanak.